saya Nur Nadiah binti Mohzir, pemilik kepada warung edisi kelapa yang terletak di Tanjung Ipoh, Kuala Pilah. Menu yang istimewa di warung edisi kelapa ialah edisi kelapa dan edisi tembikai. Warung edisi kelapa beroperasi daripada jam 11 pagi hingga 6 petang dan cuti pada setiap minggu hari Selasa. Kita ada nasi ayam, laksa, mi kari, roti sangkaya. Kepada semua warga Negeri Sembilan, boleh datang ke warung edisi kelapa kami untuk menikmati wadah yang pasti menyelerakan.